Assalamualaikum. Ini arwah nenek saya, nama Resah binti Yusof, telah sudah meninggal dunia di Universitas Selayang tarikh 21/2/2019 di Universitas Selayang Selangor, bawa ke Masjid Surah dekat Masjid Piti Abang ini di Jauh Utara Kuala Lumpur, bawa ke jenazah ke tanah Kasini, ke bumi ke tanah kubur Islam, jalan tanah kubur Islam jalan Ipoh Kuala Lumpur tarikh 21/2/2019. Nenek arwah nenek saya sakit syurga tu sudah telah meninggal dunia. Semoga Allah mencucuri rahmat arwah. Semoga arwah Allah dah pergi. Terima kasih. Matura. Assalamualaikum arwah nenek saya. Nama saya Amdausi. Okay, bye.